Masyarakat antarabangsa meletak harapan tinggi terhadap Malaysia untuk menunaikan ikrar dan komitmen yang dibuatnya selepas dipilih menganggotai Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB bagi penggal 2022-2024. Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah berkata, Malaysia sangat berbesar hati dengan sokongan padu yang ditunjukkan dan akan meneruskan usaha untuk mendapatkan hak persekitaran yang selamat, bersih, sihat dan lestari dalam peranannya itu. At the center of it all, Malaysia will prioritize the rights of vulnerable groups, particularly children, women, the indigenous people, the disabled and the elderly who will be disproportionately affected by climate change. Beliau berkata demikian dalam ucapan prarakamannya ketika merasmikan forum Hari Hak Asasi Manusia 2021, akses kepada persekitaran selamat, bersih, sihat dan lestari sebagai hak asasi manusia secara maya.